akan mengikuti satu segmen wawancara ni ya seperti yang kita berikan di awal rancangan pagi tadi mm -hmm. ini berkenaan dengan uh, pembukaan sesi kedua penggal persekolahan maklum saja ya. Yeah. Sejak daripada cuti penggal persekolahan yang pertama pada 11 bulan Mac 2020 yang telah pun diawalkan mm -hmm. diubah waktunya yang mana sebetulnya uh, 16 bulan Mac 2020 oleh kerana yeah, seharusnya uh, kan? seharusnya mm -hmm. uh, tapi oleh kerana uh, memandangkan situasi COVID-19 jadi dia yeah. diawalkan lebih awal pada sekitar 11 bulan Mac. Mana dan dan anak kanak anak ah rasa-rasakan sekolah sudah pun berbulan lalu lamanya ya mm -hmm. ah tidak bersekolah jadi hari ini ah mereka pun ah uh, baru saja bermula tapi mm -hmm. hanya untuk pelajar-pelajar yang di berkot taman dan ini yang akan kita minta penjelasan mm -hmm. ah, daripada ah daripada ah uh, narsum baratapun tetamu kita ni pagi pagi yeah. ini. Silakan silakan, silakan Mahira. Ladies yeah. first lah. Ah ladies yeah. first <laughs> ah. Baiklah kita bersama dengan uh, yang mulia puan uh, Dayang Marina Chek Binti Bujang iaitu pemangku ketua pengarah pendidikan Kementerian Pendidikan. Assalamualaikum, Assalamualaikum puan. Waalaikumsalam. Apa khabar puan pada pagi ini? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, Selamat datang lewat ya, pagi mengucapkan kepada puan mm -hmm. ya. Dan uh, sebetulnya lewat pagi berbesar hatilah ya yeah. di atas kesudian puan datang bersama kita dan katanya Insyaallah allah akan mm -hmm. berkongsi yes. informasi yang penting ya mm. untuk katani ketahui terutama sekali pada ibu bapa dan juga penjaga penjaga di luar sana mm. yang mungkin masih lagi uh, kurang faham ya yeah. ataupun kurang mengetahui akan uh, mengenai dengan panduan panduannya panduan, ya panduan panduan mm. pembukaan sesi kedua penggal persekolahan ini kan mm. jadi silakanlah Muhyirah yeah. ya yeah. uh, dan uh, seperti yang kita ketahui ya yeah. uh, hari ini adalah merupakan uh, permulaan mm. bagi uh, sesi persekolahan penggal kedua mm. dan uh, ingin kita tanyakan Juni kepada Puan mungkin apakah antaranya uh, langkah langkah bagi memastikan kesejahteraan uh, dan jua tahap keselamatan mm -hmm. dan kesihatan pelajar-pelajar serta warga yeah. sekolah ini puan. Silakan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Mm -hmm. uh, terima kasih. So. Uh, seperti yang telah kita ni, uh, te seperti yang telah diumumkan oleh uh, yang berhormat uh, Menteri Pendidikan uh -huh. pada sidang media yang diadakan pada 27 Ramadan 1441 bersamaan dengan uh, 28 Mei uh, yang lalu, uh, bahawa uh, bahagian kedua sesi persekolahan, uh, penggal kedua bagi semua sekolah rendah, menengah, pusat tingkatan enam, sekolah-sekolah uh, uh, teknik. Sekolah vokasional dan juga Institut Pendidikan Teknikal Brunei, Kerajaan dan Swasta di bawah kawalan Kementerian Pendidikan dan juga semua sekolah-sekolah agama di bawah kawalan Kementerian Hal Ehwal Agama. Sesi persekolahan akan bermula pada hari ini, iaitu 10 Syawal 1441 bersamaan dengan 2 Jun 2020. Jadi uh, pada peringkat pertama uh, pada peringkat pertama ini uh, keutamaan adalah diberikan kepada pelajar-pelajar yang akan menduduki uh, peperiksaan awam. Mhm. Mm iaitu pelajar-pelajar uh, tahun 6, tahun 8, tahun 10 ekspres, mm -hmm. tahun 11, tahun 12 dan tahun 13. Jadi uh, mengikut uh, perangkaan uh, Kementerian Pendidikan Uh, sekolah sekolah akan menerima seramai 22271 orang pelajar mm -hmm. iaitu terdiri daripada 15866 daripada sekolah kerajaan 4020 daripada sekolah uh, swasta dan uh, 2385 daripada sekolah uh, sekolah daripada sekolah agama mm -hmm. yang mana mereka ini akan kembali bersekolah mengikuti pembelajaran secara fizikal di bilik-bilik darjah Mm -hmm. Jadi bagi uh, memastikan tahap kesejahteraan, uh, keselamatan dan juga kesihatan uh, para pelajar serta warga, uh, warga sekolah mm -hmm. di negara-negara ini mm -hmm. yeah. uh, Bagi memastikan ia sentiasa terjamin, selain juga usaha kita ni untuk membendung uh, penularan uh, gelombang kedua COVID-19 Kementerian Pendidikan telah pun mengeluarkan, uh, pertama ialah uh, prosedur operasi garis pandu bagi pembukaan sekolah Kedua ialah persiapan langkah untuk jarakan sosial bagi kanak-kanak dan juga kanak-kanak pelajar mm -hmm. bagi pelajar yeah. dan juga semua warga sekolah mm -hmm. dan penjagaan kebersihan diri. Jadi ke kepada semua uh, sekolah dan juga pemimpin sekolah uh, dipinta mereka untuk mematuhi dan mengikuti prosedur-prosedur uh, yang diberikan dan juga langkah-langkah uh, jarakan sosial lah yang mana perkara ini adalah diberikan mm -hmm. keutamaan. Yeah. Uh, jadi pada masa yang sama juga uh, semua sekolah di negara ini diberikan uh, kod imbas sana uh, ataupun QR code, QR code, uh, ya. QR code hmm. uh, di mana guru-guru dan kaki tangan sekolah dikendaki untuk mengimbas hmm. uh, kod uh, ketika berada di persekitaran sekolah. Jadi uh, tujuannya ialah bagi memastikan. Uh, Setiap maklumat guru-guru ataupun orang-orang dewasa yang berada di persekitaran sekolah itu dapat dikenal pasti. Jadi memudahkan untuk mengesan sekiranya terjadilah perkara-perkara yang tidak dihasratkan berlaku ya jadi itu sebagai salah satu uh, precaution itulah uh, ya. Kementerian Pendidikan. Iya. Dan uh, alhamdulillah ya perkara pertama sudah kita kata ini, ya. uh, ketahui terutama sekali kepada penonton-penonton kita di luar sana ya, puan ya. ya. Dan untuk berikutnya puan mungkin dapat dijelaskan secara rinci ya mengenai ya. dengan uh, apakah garis panduan iaitu bagi sekolah-sekolah uh, yang telah dikongsikan dengan pemimpin-pemimpin sekolah mungkin dapat dijelaskan lagi silakan pak. Hmm, okay, uh, di antara garis panduan yang telah dikongsikan kepada pemimpin sekolah ialah uh, terutamanya garis panduan pengurusan operasi sekolah semasa COVID 19 sebagai rujukan kepada semua para pemimpin sekolah, guru-guru dan juga para ibu bapa. Okay. Jadi bagi semua peringkat pelajar yang nyatakan tadi yang menduduki, yang menghadiri persekolahan pada hari ini. Uh, semua aktiviti kegiatan luar dan juga kokurikulum sekolah adalah ditiadakan mm -hmm. buat sementara waktu mm -hmm. ini okay? yeah. sebab yang melibatkan perkumpulan atau perkumpulan yeah. perhimpunan yang ramai. Mm -hmm. Jadi ini adalah uh, sebagai langkah untuk memastikan jarakan sosial terjaga mm -hmm. uh, di kalangan pelajar di sekolah. Uh, dan bagi sekolah-sekolah rendah uh, keutamaan jarakan sosial mm -hmm. diberikan penekanan uh, supaya kelas-kelas kecil akan menggunakan ruang yang lebih besar. Mm -hmm. seperti uh, ruang perpustakaan, mm -hmm. dewan sekolah, uh, surau ataupun balai ibadah dan juga dewan-dewan yang adalah uh, supaya uh, kanak-kanak itu akan dapat anulah mengamalkan jarakan sosial di bilik darjah dan sebagainya. Uh, pihak sekolah juga diberikan kebenaran untuk menentukan jumlah pelajar yang hadir bersekolah mereka menentukan sendiri tu untuk okay. uh, jumlah pelajar yang hadir bersekolah dan juga pelajar-pelajar uh, yang mengikuti pembelajaran di rumah. Mm -hmm. Tapi wala bagaimanapun bagi pelajar-pelajar yang mengikuti pembelajaran di rumah adalah tertakluk kepada uh, kemudahan internet mm -hmm. akses dan mm -hmm. juga uh, personal devices yang terdapat di kediamanlah di rumah pelajar masing-masing. Yeah. Mm -hmm. Alhamdulillah. Uh, ya. Dan bagi sekolah-sekolah yang mempunyai pelajar yang sedikit. Aa, dan menghadapi kekangan aa, mengenai dengan aa, akses aa, kepada mm -hmm. internet, yeah. jadi aa, sekolah bolehlah memilih agar pelajar ini untuk hadir ke sekolah di sepanjang waktu hari persekolahan, mm -hmm. iaitu lima lima hari seminggu. Mm -hmm. aa, manakala di peringkat aa, sekolah menengah, aa, pihak sekolah aa, perlulah memberikan penimbangan, penimbanganlah agar kelas-kelas yang, kelas-kelas yang aa, Pelajar yang mengikuti uh, aktiviti ya, uh, practical science dan penggunaan makmal, hmm. okay, makmal dibuat di sebelah petang, hmm. dibuat sebelah petang, yeah. ataupun juga uh, dipecahkanlah kepada kumpulan-kumpulan yang kecil. Yeah. Yeah. Uh -huh. Jadi sama juga dengan sekolah rendah, uh, sekolah, sekolah menengah ah uh, juga anulah uh, dinasihatkanlah uh, digalakkan untuk menggunakan ruang-ruang yang lebih besar uh, hmm. seperti tadi bilik persidangan, dewan hmm. perpustakaan, uh, surau sekolah hmm. contoh uh, semasa pengajaran pembelajaran dilaksanakan dan ah uh, pengetua-pengetua juga diberikan ah uh, kebenaranlah uh, untuk menentukan jumlah pelajar yang hadir bersekolah mm. dan juga jumlah pelajar yang mengikuti pembelajaran di rumah. Jadi tertakluk kepada kemudahan kepada internet akses dan juga uh, a devices yang ada uh, dengan pelajar. Mm -hmm. uh, jadi itulah uh, di antara anulah garis panduan yang anulah dapat dikongsikan. Hmm. Ya. Ya. Baik sebelum melangkah ke soalan berikutnya, ya. puan mungkin dapat dijelaskan ya. bagaimana pula keadaan penuntut-penuntut uh, yang tinggal di asrama sebelum ini? Uh, bagi pelajar-pelajar yang tinggal di asrama jadi kementerian pendidikan uh, mengenal pasti keperluan-keperluan pelajar uh -huh. dan juga uh, menentukan keperluan sekolah. Jadi buat masa ini uh, semua asrama di sekolah-sekolah kerajaan mm. ditutup buat sementara hmm. waktu, yeah. Yeah. dan juga pelajar-pelajar yang tinggal berjauhan dari sekolah dibenarkan untuk mengikuti pembelajaran di rumah Aha. di sepanjang waktu persekolahan mm. Ya, yeah. yeah. alhamdulillah. Dan kita percaya juga uh, pelbagai pihak sebenarnya telah pun bekerja keras ya mm. untuk memastikan uh, prosedur keselamatan, kesehatan dan juga kesejahteraan bagi pelajar-pelajar yang telah pun ataupun akan apa uh, ni uh, memulakan persekolahan ini uh -huh. dan uh, pastinya uh, kita inilah sebagai orang, -orang ramai juga ya sama-sama memberi -sama sokongan untuk membendung ya sama-sama membendung uh, penularan wabak COVID-19 ini. Betul. Jadi bagaimana pula dengan persiapan-persiapan uh, uh, dari segi kita ini penjarakan dan kebersihan diri uh, okay. di dalam uh, bilik darjah dan juga di kawasan sekolah ini puan. Okey. Uh, persiapan bagi memastikan langkah-langkah uh, uh -huh. jarakan sosial adalah merupakan salah satu keutamaan lah dan ya. diberikan penekanan lah ya. semasa sesi pembukaan sekolah mm -mm. bermula pada hari inilah. Jadi di antaranya ialah memastikan semua warga sekolah terutama sekali di kalangan pelajar-pelajar untuk memahami ya. Ha, ya. mengapa jarakan sosial itu perlu Nanti. diamalkan. Ya. Ha. Dan pada masa yang sama juga, sekolah-sekolah adalah dikehendaki untuk menyediakan penanda atau maka di setiap ruang dan juga persekitaran yang strategik mm -hmm. bagi memastikan ha, supaya amalan jarakan sosial ini dapat dilaksanakan, dilaksanakan ha, dan diikuti ya. oleh para pelajar. Mm -hmm. Jadi di antara langkah-langkah lain bagi memastikan kesejahteraan dan keselamatan komuniti sekolah di antaranya ialah pertama pemeriksaan suhu badan. Pemeriksaan suhu badan bagi sesiapa saja yang memasuki premis sekolah. Kedua menghadkan seorang penjaga sahaja yang mengantar pelajar ke sekolah. Ketiga ialah pembekalan hand sanitizer ditempatkan di lokasi-lokasi yang tertentu di ruang sekolah aa, dan memastikan tiada perkumpulan pagi atau perhimpunan pagi ataupun kegiatan luar lawatan-lawatan mm -hmm. tidak, tidak dilaksanakan Didadakan, ya tidak dilaksanakan ditiadakan mm -hmm. okay. dan seterusnya ialah kedudukan tempat duduk pelajar di ruang darjah mm -hmm. ha, kedudukan duduk pelajar di ruang darjah dan juga semua di ruang-ruang sekolah aa, dipastikan anu lah jarak sekurang-kurangnya satu meter antara yeah. satu sama lain mm -hmm dan ialah anullah sentiasa mengingatkan pelajar mengenai dengan penjagaan kebersihan diri seperti mencuci tangan okey mm -hmm. dan perkara-perkara perkara lain juga yang sentiasa diberikan peringatanlah kepada warga sekolah dan juga para ibu bapa um manakala di kantin-kantin sekolah a kawasan kantin sekolah semua petugas-petugas kantin sekolah adalah dikendaki ya untuk memakai penutup muka dan juga sarung tangan Uh, mengamalkan kebersihan diri seperti mencuci tangan terutama sekali dalam mengendalikan makanan eh, terhadap mm -hmm. kepada pelajar-pelajar. Uh, selalu membersihkan premis kantin sekolah dan juga uh, mengamalkan sistem uh, tempahan awal mm -hmm. uh, jika yeah. perlulah bagi pelajar-pelajar. Mm -hmm. Ataupun sehari sebelum kanak-kanak uh, akan membeli makanan itu, mereka boleh menempah awal kepada, uh, kepada anulah, pengusaha kantin. Mm -hmm. uh, Tadi kita ni anuah menjelaskan mengenai dengan asrama, ah, Baik juga lihat saya menjelaskan ah. mengenai dengan pelajar mata sains. Ia ya. Silakan. dan ah, juga bagi pelajar yang mengikuti ah, pembelajaran mengikut makmal dan amali sains. Okay, bagi pelajar ah, mata sains Paduka Seri Begawan Sultan, Jadi para pelajar adalah diperlukan hadir bagi mata pelajaran yang ah, memerlukan penggunaan makmal dan juga kelas-kelas projek ataupun practical science. Mm -hmm. ah. Uh, ini uh, termasuk juga pelajar-pelajar daripada sekolah lain lah mm -hmm. yang perlu uh, mengikuti uh, makmal dan kelas-kelas praktikal dan juga yang perlu menyiapkan uh, tugasan. Mm -hmm. uh, projek mereka untuk peperiksaan pada tahun hmm. ini. Hmm. Jadi mereka ini diperlukan hadir ke sekolah mengikut jadual yang diberikan oleh pihak sekolah. Hmm. Hmm. Baik uh, pun mungkin mungkin sajalah ya, ya. Tak, tidak mustahil jika ya. uh, di antara penuntut-penuntut ataupun murid-murid yang tiba-tiba dalam pertengahan uh, sesi pembelajaran itu dalam pada hari tersebut ya tiba-tiba hmm. suhu badannya jadi naik meningkat ya. panas ataupun tiba-tiba hmm. saja jadi batuk ataupun selesema. Jadi ya. apakah bagaimana tindakan pihak Sekolah sendiri macam mana tu? Pada uh, di awal pagi tu uh, pelajar datang ke sekolah suhu badan mereka akan hmm. diambil lah yeah. di yeah. sekolah. Jadi sekiranya lah ada perkara sedemikian ha, berlaku, tiba-tiba ha, hmm. jadi pihak sekolah akan uh, hmm. menghubungi ibu ah. bapa dan juga uh, menghubungi talian 148 lah hmm. untuk mendapatkan nasihat dan okay. juga untuk Membuat tindakan yang sewajarnya, okay, ha? seperti yang dinasihatkan oleh Kementerian Kesihatan. Alhamdulillah. Ya. Baik. Alhamdulillah. Dan, ya. Ya. Mm -hmm. Dan mungkin dapat dikongsikan sekali lagi ni mengenai dengan adik-adik uh, kita ini. Mungkin para ibu bapa mm -hmm. uh, ini penting juga kepada ibu bapa untuk mengetahui ya mm -hmm. uh, apa yang patut mereka bawakan uh, untuk anak-anak mereka ini bekalkan ya mm -hmm. di sepanjang musim persekolahan ini. Mungkin dari segi uh, kebarang keperluan mm hand -hmm. uh, sanitizer atau mus. Bagaimana puan? Uh ah uh, pendidikan jam suara sekolah uh, uh -huh. juga menggalakkanlah tetapi uh, sebenarnya perkara ini uh, sekolah telah pun menyediakan uh -huh. tapi walaubagaimanapun a uh, ada juga baiknya kerjasama bersama uh, kerjasama Dari antara bapa, sekolah ya? dan juga daripada ibu bapa uh -huh. untuk menyediakan uh, face mask uh -huh. ataupun uh, yang Tisu. jenis kertas uh -huh. Ay, no, jenis kain yang ha? reusable tu uh, lah, yang, uh, uh, uh -huh. yang boleh diguna pakai semula yang boleh diguna pakai semulalah uh -huh. uh, dan juga hand sanitizer uh -huh. dan sebaik juga untuk membekalkan makanan ha kepada anak-anak sendiri Okay. Hmm. Kalau bolehlah. Ha, ya kalau ya. boleh lah macam jadi itu di antara yang anulah antara yang boleh aa, yang boleh aa, aa, dibantu oleh pihak para ibu, ibu bapa. bapa lah. Ha, mm -hmm. para ibu bapa. Iya ya. ya. dan juga pastikan jangan berkongsi menggunakan alat-alat peribadi ya, ya. ya. macam uh, alat tulis dan juga sebagainya apa ya. Ya, ya. ya. ya itu yang kita dimaklumkan ya. ya. Baik untuk uh, berikutnya uh, sebelum kita mengakhiri temu bual kita mungkin apakah harapan pihak Kementerian Pendidikan ya. iaitu bagi pembukaan sisi kedua penggal persekolahan yang baru baru bermula pada hari ini, puan silakan. Okay, Kementerian Pendidikan akan terus bekerjasama dengan Kementerian Kesihatan bagi mendapatkan maklumat terkini lah dan juga nasihat daripada Kementerian Kesihatan dari masa ke masa mengenai dengan keadaan COVID 19 jadi Jadi dengan langkah-langkah keselamatan yang dirancang dan dilaksanakan ini, jadi apalah, apalah apa yang lebih penting adalah kerjasama daripada pihak sekolah guru-guru uh, kaki tangan sekolah dan juga para ibu bapa untuk memastikan kesejahteraan dan keselamatan uh, komuniti sekolah mm -hmm. uh, dapat kita diteruskan dan juga warga negara Brunei Darussalam dapat terjamin. Yeah. Jadi uh, insyaAllah dengan sokongan penuh uh, daripada pelbagai pihak yang berkepentingan yeah. terutama sekali di kalangan guru-guru kaki tangan dan juga ibu bapa kita ini akan dapat memastikan Anak-anak kita ni akan dapat meneruskan pembelajaran mereka hmm. seperti biasa, hmm. walaupun negara kita ni berhadapan dengan penularan COVID-19 sah pada masa ini jadi dengan bermulanya sesi persekolahan pada masa ini pada hari ini mm -hmm. Kementerian Pendidikan telah pun membuka talian hotline yeah. untuk anulah menjawab beberapa persoalan ataupun mengesahkan maklumat mengenai dengan pembukaan sekolah ini yang mana talian hotline tersebut dapat dihubungi melalui nombor 238 2396 dan 238 1167 jadi talian hotline ini akan beroperasi pada setiap hari bekerja iaitu hari Isnin hingga Kamis dan juga Sabtu pada jam 7.45 pagi hingga 4.30 petang. Mm -hmm. Ya, alhamdulillah ya. di atas perkongsian yeah. telah diberikan. Sekali lagi talian yang uh, tertera tadi mudah-mudahan kita sempat untuk menyalinnya ya. Mm -hmm. Talian yang disediakan uh, baik uh, Alhamdulillah sedikit sebanyak mungkin dapat membantu informasi tersebut yang telah disampaikan oleh ya. tetamu kita iaitu yang mulia puan Dayang Marina Cik binti Bujang ya. merupakan pemangku ketua pengarah pendidikan semoga setelah perkongsian informasi tersebut dibawakan tiada lagi berita-berita yang kurang sahih ya betul, yang akan ya. di apa yang akan digembar-gemburkan ataupun diviral ya puan ya mudah-mudahan <tuk> ya, ianya Allah. dapat memberikan informasi yang betul-betul jelas dan lengkap ya like ya. pihak rapai pagi ingin mengucapkan sekali lagi <tuk> jutaan terima kasih kepada yang mulia puan di atas perkongsian dan juga hadir bersama kita pada pagi ini assalamualaikum, assalamualaikum puan assalamualaikum wa